Perikatan Nasional mendakwa Kerajaan Perpaduan akan meminda Perlembagaan Persekutuan dengan menambah kawasan pilihan raya daripada 222 kepada 300 kerusi jika memiliki majoriti 2/3 di Parlimen. Pengerusinya Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata pindaan persempadanan semula, kawasan pilihan raya itu hanya boleh dibuat jika Kerajaan Perpaduan mempunyai majoriti 2/3 di Dewan Rakyat. Oleh itu katanya adalah penting bagi pengundi pulai menyekat langkah pindaan Perlembagaan Persekutuan berhubung persempadanan itu dengan memenangkan calon PND pulai Zulkifli Jaafar pada 9 September nanti. Beliau berkata demikian ketika berucap pada ceramah perdana PN di Kempas Johor Bahru pada malam Sabtu. Hadir sama Setiausaha Agong PN Datuk Seri Hamzah Zainuddin, Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai, Ketua Penerangan PN Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dan calon PN bagi PRK Parlimen Pulai Zulkifli Jaafar. Mengulas lanjut, Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu berkata, dijangkakan Kerajaan Perpaduan mungkin menambah kawasan pilihan raya negara ini daripada 222 ketika ini kepada 300 kerusi. Dalam negara kita, betul?